Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton yang berada di luar sana. InsyaAllah bersama dengan saya Ustaz Muhammad Azri bin Aznan, guru daripada Mahat Tafi Sain Fatimah Az-Zahra, dalam segmen Dapur Ustaz. Dapur apa? Dapur Ustaz. Jom kita saksikan. Segmen Dapur Ustaz merupakan segmen khusus untuk guru-guru lelaki MTS FAS untuk memasak, berkongsi resepi-resepi yang menarik kepada penonton yang berada di luar sana. Ini merupakan cabaran untuk kami menyediakan resepi-resepi yang menarik untuk anda yang berada di sana. InsyaAllah pada hari ini saya akan berkongsi dengan anda semua yang berada di luar sana satu resepi khas, iaitu tepung pelita bandar style. Tepung pelita bandar style. Macam mana nak tahu tepung pelita bandar style tu? Jom kita saksikannya sebentar saja lagi. Baiklah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT, bahan-bahan untuk membuat tepung pelita bandar style ini terbagi kepada dua set bahan. Set bahan yang pertama ialah set hijau yang berada di bawah, dan set bahan yang kedua ialah set putih yang berada di atas. Untuk set hijau, kita memerlukan 1 cawan penuh gula pasir, 1 cawan penuh tepung beras, 4 cawan penuh air dan juga sedikit pewarna hijau. Pewarna hijau ni boleh digantikan dengan daun pandan. Daun pandan yang diblender halus, kita akan tapis mengambil warnanya. Tapi disebabkan ini tepung pelita bandar style, makanya kita gunakan pewarna lah. Susah nak cari daun pandan dekat tengah-tengah bandar ni. Baiklah, kita pergi kepada set bahan yang kedua pula. Set bahan yang kedua sangat mudah. Bahan yang digunakan ialah 4 sudu besar tepung beras, secubit garam dan 4 cawan santan yang dicampur air. Itu saja bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat tepung pelita bandar style. Baiklah, mari kita saksikan pula bagaimana cara untuk melakukan ataupun menyediakan tepung pelita bandar style ni. Jom. Baiklah penonton sekalian, cara untuk menyediakan tepung pelita bandar style ni sangatlah mudah. Sedangkan saya orang lelaki pun boleh melakukannya. Apatah lagi tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar sana, boleh mencuba resepi ini di mana-mana sahaja, insyaAllah. Baiklah, kita mulakan dengan bahagian bawah terlebih dahulu. Kita campurkan saja bahan-bahan yang disediakan tadi ke dalam periuk terlebih dahulu. Gula dan tepung. Gula, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian tepung. Kemudian bahan ini hendaklah dikacau sehingga rata. Setelah tepung beras dan gula tadi dikacau rata, kita naikkan kedua-dua bahan ini di atas dapur api dengan suhu api sederhana sahaja. Dan kita masukkan bahan yang ketiga ialah 4 cawan air. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita gaulkan kesemua bahan sehingga rata. Sambil-sambil bahan yang dicampur tadi kita gaul, bolehlah kita baca doa-doa tertentu. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'u fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Mudah-mudahan kuih pelita bandar style ini menjadi sedap dan santapan yang begitu menyelerakan kepada semua yang mencubanya, insyaAllah. Setelah itu, masukkan sedikit pewarna hijau untuk menaikkan warna kuih kita tadi, insyaAllah. Dan kita kacau sehingga rata. Tengok, cantik sungguh warna hijau ni. Para penonton sekalian, bahan-bahan ini hendaklah dikacau sehingga ia menjadi likat dan pekat.
Okey, tuan-tuan dan puan-puan, bahan tadi telah pun menjadi pekat dan ikat. Tengok. Sungguh cantik. Baunya pun harum. Kalau kita pakai daun pandan, lebih harum baunya. InsyaAllah. Okey. Tengok. Dia dah menjadi pekat. Alhamdulillah. Dia boleh mengambil masa cuma seminit dua saja untuk jadi pekat dan ikat seperti ini. Okey. Baiklah, kita tutupkan api. Dan bahan ni boleh diangkat dan disediakan untuk langkah yang berikutnya, insyaAllah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, bahan hijau tadi akan dimasukkan di dalam bekas yang berisi gula halus. Kenapa dipanggil tepung pelita bandar style? Sebab kita menggunakan bekas plastik saja, mudah untuk didapati di bandar ni, berbanding dengan menggunakan daun pisang dan sebagainya untuk dianyam dan sebagainya. Jadi bahan hijau tadi kita letakkan di dalam bekas yang berisi ini dalam sukatan separuh ataupun suku, terpulang kepada kehendak tuan-tuan dan puan-puan. Tak ada masalah. Baiklah, bahan hijau tadi yang menjadi lekat ni kita akan masukkannya ke dalam bekas berisi gula halus tadi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sukatannya suku ataupun separuh, terpulanglah kepada tuan-tuan. Untuk sukatan tersebut tak ada masalah pada saya. Dia manis. Okay, inilah dia. Bahan pertama telah pun siap. Kita boleh isi separuh ataupun suku, terpulang kepada kehendak masing-masing. Dan kita biarkan seketika untuk kita sediakan bahan yang kedua pula, iaitu bahan yang di atas ni yang berwarna putih. Jom kita sama-sama saksikan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita pergi pula kepada penyediaan bahan yang kedua, bahagian putih yang di atas ni. Sangat mudah, lebih mudah berbanding yang tadi. Kita campurkan saja bahan-bahan tadi, iaitu tepung, beras dan juga sedikit garam tadi. Kita campurkan saja, letakkan saja di dalam periuk. Kemudian kita campurkan terus dengan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan seperti biasa, bahan ini juga perlu dikacau sehingga pekat. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, untuk membuat tepung pelita bandar style ni sangatlah mudah bahan-bahannya. Bila dah tahu cara buatnya, ya Allah, rasa macam hari-hari nak buat lah. Sebab boleh makan puas-puas berbanding kita beli kat luar sana terpaksa beratur panjang dengan harga yang boleh kira mahal jugalah pada saya. Sedangkan cara untuk membuatnya sangat mudah. Dan bahannya pun bukannya bahan-bahan yang susah untuk dapati, sangat-sangat mudah saja. Okey, kita kacau bahagian ni sehingga dia menjadi pekat. Kita boleh bacakan doa tadi juga, kan? Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Mudah-mudahan tepung pelita yang disediakan ini menjadi santapan yang begitu enak dan menyelerakan, insya-Allah. Tengok. Dia sudah menjadi pekat. Okey, kalau sudah menjadi macam ni, kita boleh tutupkan api. Kacau sikit lagi. Dan kita boleh tutupkan api. Selesai. Sudah untuk peringkat penyediaan bahan yang kedua. Sekarang kita akan campurkan bahan ini ke bahagian yang pertama tadi. Kita letakkan saja, tuangkan saja, okay, di bahagian atas. Ini bahagian hijau di bahagian bawah. Kemudian kita akan letakkan pula yang putih ini di bahagian atas. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak cantik sungguh. Warnanya cantik.
structure ni pun cantik juga, texture ni pun cantik juga. Alhamdulillah, siap juga komplita yang saya buat sebentar tadi. Lihat, hijau di bawah, putihnya di atas. Okey, tepung pelita ini boleh diletakkan di dalam peti sejuk untuk didinginkan ataupun disejukkan dan boleh dimakan dalam keadaan ketika sejuk. Memang menyelerakan. Jadi saya kira itu sahaja perkongsian resipi saya pada hari ini, iaitu tepung pelita bandar style. Saya harapkan penonton yang berada di luar sana cubalah resipi ini. Tak kisahlah, untuk makan di pagi raya ke, waktu berbuka ke, waktu moreh ke, tak ada masalah. Yang penting anda cuba. Dah cuba baru tahu. Sebelum saya terlupa, jangan lupa subscribe YouTube channel kami MTS Plus Studio, dan jangan lupa klik butang loceng. InsyaAllah itu sahaja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa. Assalamualaikum.